Okay guys, kita berada di Ford Melaka di Malim. Kita nak pergi buat test drive Ford Ranger Wildtrak, model Ranger yang paling mahal sekali. So kita tengok kereta, begitu cantik sekali. Saya takkan cakap banyak. Dia datang dengan DRL berbentuk C. Dan ini rupa kereta dia. Sila pergi tonton video walk around saya untuk dapat semua detail-detail terperinci lah. Okay. Saya tunjuk sikit interior dia. Datang dengan semua leather kulit. Kulit. Ada stitching berwarna oranye. Dan ada kemasan setting chrome. Dan seat dia tengok. Seat dia semua ialah dalam kulit. Pemandangan kokpit anda cantik. Kokpit yang paling cantik untuk antara semua model Ranger lah. So jom kita pergi test drive. Ini dia video-video yang akan datang. Jangan lupa tekan loceng. Jangan terlepas video-video kereta yang menarik, yang first, yang rare di Malaysia yang korang tak pernah jumpa kat Malaysia. Okay. So guys, kita akan jalan, kita tengok apa rasa dia dalam Ford Ranger Wildtrak yang ini. Kita dah test drive semalam dalam XLT Plus, Ranger XLT Plus. Kita nak tengok apa rasa. Okay, first impression, semalam kita baru buat test drive Isuzu D-Max 3.0 dengan 1.9. Dia punya accelerator minyak yang ini lebih lancar. So the power delivery of this Ford Ranger in general, the acceleration pedal is very very smooth. Dan dia punya power tidak datang mendadak. Berbanding Isuzu 3.0, dia punya power datang lebih mendadak. So dalam keadaan idle, kita boleh dengar bunyi engine sedikit, tapi tak ada banyak gegaran berbanding Isuzu. Isuzu ada gegaran sedikit. So tujuan video ni ialah untuk tengok perbezaan antara model-model Ford dan pickup-pickup model lain. So dia punya gear pun senang untuk dimasuk. Difahamkan dia datang dengan torque converter yang baru. So dia punya turbo tak ada lag. There's no turbo lag with this new torque converter. That's what they say. That's what they claim. So kita nak cuba. Tukar arah pun senang. Quite easy to change direction. Brake pun makan. The brake is quite grippy. Kita nak jalan laju sikit. Tapi ada kereta kat depan. Okay, sangat senang dia punya. Saya suka dia punya, bila kita tekan pada minyak, dia punya kuasa datang dengan selari dengan tekanan kita pada pada minyak. So itu yang bagus. Kalau kita tengok model pickup yang lain seperti Maxus T60, kita tekan minyak, kita tak tahu bila dia punya power akan masuk. Okay, ambil corner dengan lebih cepat. Adakah kereta ni membuai? Okay, kurang sikit daripada Isuzu D-Max, kurang sikit daripada Maxus T60, kurang sikit daripada Toyota Hilux. Dari segi balance, saya rasa ini sangat-sangat balance dari segi pemanduan, ride, handling dan comfort je. Cakap your noise cancellation tak sama? Noise cancellation. Aku tengah nak test budak ni. Dia dah bengang. Okay, model Wildtrak yang lama dia ada noise cancellation, so dia lebih senyap. So dalam sini kita boleh rasa dia lebih senyap sikit daripada XLT Plus. XLT Plus, saya I don't know whether this is the noise cancellation. You check test you. Okay, ini horn dia. Boleh tahan lah, tapi aku rasa horn dia ada fondan sikit lah. Kita kena tukar dia punya horn. Ini kereta macho kan, horn dia. Korang pergi tukar horn apa yang saya pakai.
horn, kalau tak salah saya punya horn ialah belaupang, tak sampai RM100 je, boleh pergi tukar. This is a voice cancellation. Okay, so ada voice cancellation dekat sini, so maka sebab tu kereta ni lebih senyap lah. Lebih senyap berbanding Isuzu D-Max, berbanding Hilux, berbanding Triton. Okay, kita jalan dekat garisan kuning, boleh rasa, tapi lebih selesa. So suspensi, talan suspensi kereta ni berbanding talan suspensi Isuzu D-Max, sebab itu hanya yang baru saya test drive semalam, so saya boleh bagi tahu bahawa suspensi ni lebih selesa lah. Kalau korang ada fikiran bahawa kau nak beli kereta untuk bisnes dan untuk keluarga, untuk anak-anak, Ford Ranger talan suspensi lebih selesa berbanding D-Max untuk keluarga lah. So budak-budak kalau duduk kat belakang kan, tidur ke apa ke, boleh. Nanti saya akan buat test drive daripada seat belakang supaya anda dapat rasa apakah feedback kalau daripada belakang. So dari sini kita boleh tahu bahawa sudah agak selesa lah. Kat depan dah tahu dah. So saya nak tengok kalau duduk kat belakang ni. So corner, dari segi cornering pun kereta, dari segi buai dia tidak begitu banyak berbanding D-Max dan Isuzu Hilux, Isuzu D-Max, Toyota Hilux. Brake pun makan. Okay, so kita nak cuba duduk kat belakang pula. Sekejap jangan lupa tengok. Okay guys, kita berada di belakang Ford Ranger Wildtrak so kita sangat-sangat bertuah dapat duduk di belakang. Steffi membawa kereta. So siapa-siapa yang minat nak beli kereta Ford dekat Melaka, boleh cari Steffi. Saya akan bagi nombor handphone dia kat bawah, bawah description, bawah tajuk lah. Okay, so melalui jalan yang beralun-alun, apakah rasa? Lebih selesa daripada Isuzu D-Max, lebih selesa daripada Mitsubishi Triton yang baru, yang baru, bukan yang lama. Yang lama dia ada J-curve tu, yang baru dia kurang sikit. Dari segi insulasi bunyi, kediaman kabin lebih bagus sebab dia ada sistem noise cancellation. Tak ada, aku rasa ini hanya satu, hanya pickup yang satu yang ada noise cancellation dekat Malaysia tau. Berbanding Navara, saya rasa kalau saya ingat balik lah, agak lama dah, tapi sekejap lagi lepas ni kita akan pergi test drive Navara sekali lagi. Saya akan confirm dalam video rumusan jadi sila pergi tengok video rumusan saya lepas mungkin semua test drive pickup-pickup lah. So buat masa ni saya bergantung pada memori saya, iaitu Nissan Navara. Nissan Navara lebih selesa sedikit daripada kereta ni, tapi ini mungkin nombor 2 atau nombor 3 lah. Mungkin dia di belakang GMC. Ada brand GMC tau, pickup GMC, pergi tengok. Dan ini mungkin ketiga ataupun kedua paling selesa bila duduk kat belakang. So sekarang tambahan dengan aircon kat belakang ni, so semua dah complete lah, semua dah kira complete dengan ada aircon, semua dah sejuk, family semua boleh bawa, boleh jalan jauh. Yang paling penting ialah bila kita jalan jauh, kita nak selesa lah aircon, insulasi bunyi dan gegaran. Biasa pickup kalau kita duduk kat belakang, dia memang bergegar. So ada orang yang pening kereta kan, duduk kereta dia akan pening kan. So ini tidak, ini tidak. Dia lebih selesa daripada D-Max, boleh confirm lah, sebab kita baru duduk D-Max semalam. Dalam memory masih sangat-sangat fresh. So pada korang yang nak fikir nak beli pickup untuk family dan kerja sekali, ini mungkin satu yang pilihan yang agak sesuai. Dan dari segi kuasa, kereta ni kuasa dia memang mantap. Tak ada terbolek berbanding pickup-pickup lain. Tetapi paling saya suka ialah dia, bila kita pijak tekan minyak, dia punya kuasa datang dengan lancar. So dia bukan datang mendadak yang membuat kita tak boleh kontrol kereta lah.